kadang-kadang orang buat TikTok ni pelik-pelik kan? Oh, macam-macam cara dah dah. Kiki, do you love me? Assalamualaikum, hello guys. Terima kasih sebab dah support video kita yang sebelum ni. So gang, untuk video kali ni berkenaan dengan media sosial, ada yang bertanya kepada saya, bolehkah kita nak layan movie saja ataupun kita nak TikTok saja kan time quarantine ni? Maksudnya kita full time kita dengan media sosial. So pada tahun 2018, kajian daripada Hotsuite dan juga We Are Social mengatakan bahawa rakyat Malaysia rata-rata menggunakan gadget dalam masa sehari itu 3 jam sebenarnya. Tama-tama ada COVID-19 kan, bukan dekat 3 jam, 24 jam. Apa nama nak? Makan? Nak habis masa dengan telefon tak ada masalah. Sebab sebelum ni pun kita macam tu juga, tidur handphone, nak bangun tidur pun handphone, makan handphone, sembahyang pun semua, tengah duduk komat pun handphone lagi kan. Jadi tu kita kena check balik. So nak buat TikTok dan sebagainya, ada orang tanya apa hukum buat TikTok ataupun perempuan buat TikTok pakai seksi-seksi. Bagi saya, saya nak bak jawapan hukum perempuan nak buat TikTok seksi ke bogey ke, hukum dia harus. Nani? Macam mana jadi harus? Isteri tu buat TikTok dekat laki dia, dekat suami dia. Ha, tapi dengan syarat kena private lah, sebab dia pergi buka open pula, semua orang boleh tengok, satu dunia boleh tengok. Okay, so isteri dia nak buat TikTok untuk suami dia, nak buat gelek macam mana pun gelek lah, sebab benda tu halal dah harus bagi suami isteri. Tapi kalau kita yang link ni, benda tu macam kita tengok lah ni, ramai yang pakai ketat-ketat yang tunjuk ni bukan takat kata haram tapi mengundang kemurkaan daripada Allah. So guys, handphone ni ataupun media sosial ni banyak kebaikan dia, ha, dan juga kalau kita salah guna banyak keburukan dia. Kadang-kadang kita tengok anak muda rata-rata semua main handphone, main game, kadang-kadang sembahyang lambat ataupun dah bosan main game, buat apa? Tengok blue. Masuk bilik sorang-sorang tengok blue kan, tak orang tak tahu. So tu masalah kita dah ni. Jadi tujuan sebenarnya orang kafir ialah orang barat nak menyesatkan kita sebenarnya. Dalam Quran Allah Taala sebut, walan tarda anka al-yahuda wal nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang Yahudi dan juga Nasrani takkan redha dengan kita umat Islam sehingga kan kita ikut jejak langkah mereka, sampai kita ikut cara mereka. Jadi kadang-kadang kita tengok mereka dah berjaya. Orang Islam Melayu pakai tudung, lawa-lawa comel, tapi lain kali tudung jerat pangkat habis kan, hak depan pangkat, hak belakang pun pangkat. So benda ni masalah. Jadi gunakan media sosial yang ada di tangan kita ni untuk memancing rahmat daripada Allah, bukan untuk kita memancing kemurkaan daripada Allah. So guys, stay at home, save your life. Assalamualaikum.